Aku punya pistol lebih pula. Mission accomplished. Hey, do this. Operation is a go. Juna, double scoop. Mission accomplished. Ante, betul. Hui. Apa spawn dia? Mission failed. Double kill. Dah bodoh. Hello. Mission accomplished.
Mak lega. Aku dua kanan babi. Tak tahu tak keluar pun. Antik tu. Shot eh. Kepala aku macam besar ke. Mission failed. Proceed to Alpha. Double kill. Mission accomplished. Mother, do it! Juna dekat depan. Kena eh. White dragon. Mission failed. Tak tahu.
Double kill. Wow. Kita tu belakang tu tadi kot. Accomplished. Pedih kan? Macam yang berlilik ke tau. Guy. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Grenade.
Wow. Hey! Mana? Tu action tu ni udah ni nipu lah ni. Bapak kau kalau kau suka indoi ni. Mission accomplished. Ini pandai ke? Ini pandai. Mana tepi dia semua? Planted. Love it, Mission accomplished. Malaysia ping 4 bapak dia. Aku dah tahu aku apa kan. Thank you.
mission failed. Belum sampai dah tembak. Take no prisoners. Mission failed. Terbalik dengan aku. Hati kan. Camp dulu. A bomb has been planted. Pantai awak dragon tu. Nak balik bom pula dia. Mission failed. Planted. Team victorious.